KPM. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman, host anda dalam Sukses SPM 2021. Apa khabar penonton-penonton sekalian? Murid-murid sekalian? Harapnya semua siap-siap belaka, kekal di rumah, jaga penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Dan duduk di rumah tu, jangan duduk saja tau. Tolong mak ayah, buat kerja sekolah dan jangan ponteng kelas online. Alright, boleh tak? Baik, jadi hari ini kita dalam satu subjek yang cukup menarik, perniagaan. Tapi sebelum tu, apa kata kita tengok profil guru kita pada hari ini. Jom kita tengok. Didik TV KPM. KPM. Alright, bersama dengan kita di studio seorang pegawai perkhidmatan pendidikan iaitu Cikgu Nurlina binti Muhammad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Klang. Apa khabar Cikgu? Hai. Cikgu nampak cantik hari ini Cikgu. Terima kasih. Okey, bukan tajuk kita bukan berkaitan dengan fashion Cikgu eh? Bukan. Okey, perniagaan. Yeah, okey, baik Cikgu. Terima kasih kerana bersama dengan kita pada hari ini Cikgu. Tapi sebelum kita nak mulakan kelas kita pada hari ini Cikgu, kita lain sikit Cikgu hari ini. Okay. Kita ada sediakan cecair pembasmi kuman di hadapan Cikgu tu dan saya pun ada dekat sini Cikgu. Apa kata kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu, boleh Cikgu? Boleh, jom. Kita buat sama-sama. Okey. Cuci elok-elok eh. Okay. Baik. Saya nak tanya Cikgu lah Cikgu. Apakah topik yang menarik yang akan kita kongsikan pada hari ini? Persilakan Cikgu. Okey, untuk hari ini kita akan belajar perniagaan tingkatan 4, bab 4 iaitu bahagian fungsian utama dalam organisasi. Okey. Ini adalah bab yang terakhirlah untuk tingkatan 4. Kalau saya cikgu, saya nak jadi bos. Okay. Sebab bos senang cikgu. Kau angkat kotak, kau buat kerja, kau cuci lantai. Tapi tak semudah tu cikgu ya. Ya, betul. Okey, lepas ni cikgu bercerita tak? Boslah yang paling susah sekali sebenarnya. Oh, ya ke? Jadi sebenarnya semua benda susah. Kan, tak ada benda yang senang. Tapi dengan ilmu yang kita akan pelajari pada hari ini, alright, kita telah melengkapkan murid kita bukan sekadar untuk menjawab SPM saja, tapi juga untuk kegunaan masa hadapan mereka. Betul, maksudnya cikgu, the true color, life yang sebenar dalam dunia pekerjaan. Dan yalah, juga apabila mereka nak buka sebuah perniagaan nanti. Okey, bukan setakat kita nak jadi pekerja, mungkin one day kita juga seorang majikan. Baik cikgu. Ya, betul. Kita nak dengar juga apa pandangan ataupun kata-kata murid-murid kita tentang topik kita pada hari ini cikgu. Boleh kita saksikan? Jom. Okey, jom. Didik TV KPM. Hai, salam sejahtera semua. Saya Ruben Akitir Morgan dari Sekolah SMK Tinggi Kelang. Saya suka dengan mata pelajaran perniagaan kerana mudah untuk skor cemerlang. Sebab kebanyakan bab yang kita pelajari adalah common sense ataupun ikut logik akal dalam kehidupan seharian kita. Selain itu, cikgu perniagaan saya best, itulah saya suka subjek ini. Hai, Assalamualaikum semua. Saya Muhammad Razikoni bin Mak Faizal dari SMK Tinggi Kelang. Saya suka dengan mata pelajaran perniagaan kerana mata pelajaran ini mudah untuk skor A. Dan saya ambil mata pelajaran ini sebagai persediaan saya untuk menjadi usahawan yang berjaya suatu hari nanti. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM. Alright, itu pandangan murid-murid kita tentang topik kita pada hari ini. Topik yang cukup menarik cikgu eh. Ya, okey, tapi sebelum kita mulakan kelas cikgu, saya nak jemput kawan-kawan saya untuk bersama dalam kelas kita pada hari ini. Dah bersedia ke belum murid-murid? Dipersilakan. Hai, Assalamualaikum semua.
Assalamualaikum. Hari ni semua murid lelaki je, eh? Ya, betul. Kerana, handsome pula tu. Betul. Kerana saya mengajar di Sekolah Menengah Tinggi Kelang ataupun High School Kelang. Okey. High School Kelang ni adalah sekolah yang lelaki sahaja. Jadi, saya nak mereka, bila kita mengajar pelajar lelaki sahaja, jadi mereka ni semua perlu kelihatan segar. Bukan sahaja dari segi fizikal, mental dan keseluruhan. Totalnya. Okey, kalahlah saya ni, cikgu. Saya ingat saya paling handsome. Rupanya nama cikgu lagi handsome. Baik. Ya, betul. Handsome-handsome pun kita nak berkenalan dengan mereka dulu. Boleh, cikgu? Boleh, okay, jom. Okey, first sekali, cikgu. Kita nak berkenalan dengan Muhammad Arif. Ada tak? Boleh kenalkan diri anda, Muhammad Arif. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Arif bin Munzi. Cita-cita saya ialah menjadi seorang usahawan. Okey, nampak gaya dah ada cara usahawan tu. Dengan cara dia pakai headphone tu kan. Baik, seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Muhammad Syahir. Boleh kenalkan diri anda dan apa cita-cita anda? Hello, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Syahir bin Buhari. Cita-cita saya nak jadi pemain bola sepak. Pemain bola sepak. Tengok kaki sikit. Okey, jangan tunjuk eh. Nanti pengsan nanti. Baik, seterusnya kita ada Faik. Boleh kenalkan diri anda, Faik? Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, Muhammad ini cita-cita untuk menjadi seorang videographer. Okey, videographer. Sebab tu tengok dia punya ada green screen, cikgu, eh. Ya, betul. Dengan lighting dia pun cukup. Okey, bagus. Baik, seterusnya kita nak berkenalan pula dengan siapa ni? Abe. Orang kata panggilannya Abe. Silakan, Abe. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Syamil Nazwan bin Muhammad Nazrul. Cita-cita saya ingin menjadi businessman yang berjaya. Okey, nak jadi businessman yang berjaya. Baik, seterusnya kita nak bersama dengan Tengku. Boleh kenalkan diri anda, Tengku? Okey, Tengku? Boleh on mikrofon, Tengku? Ni awak kat mana ni? Kat rumah ke? Okey, silakan, Tengku. Okey, tak dengar lagi suara awak ni. Okey, dekatkan mikrofon. Okey, silakan. Nama saya, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Tengku Muhammad Ashraf bin Tengku Nasharuddin. Dari Sekolah Tinggi Kelang. Cita-cita saya nak jadi askar. Okey, jadi askar, eh. Baik, seterusnya kita ada Syamil juga ni. Ada dua Syamil dekat sini, cikgu, eh. Ya, sebab tapi kita, kali ni kita bersama dengan siapa, cikgu? Syamil Irfan. Silakan. Assalamualaikum dan selamat. Nama saya Syamil Irfan bin Hisham. Cita-cita saya untuk menjadi usahawan yang berjaya. Okey, baik. Sebab tak sia-sia lah cikgu, hari ni kita belajar tentang perniagaan sebab murid-murid kita ni bercita-cita nak menjadi usahawan, cikgu, eh. Yeah. Cikgu tolong ajarkan saya, cikgu, eh. Okey, baik. Jom. Murid-murid nak belajar tentang perniagaan, terus bersama dengan kita dalam Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Mebli, dekat sikit. Mebli. Tak nak beli? Alah, hai, manalah pelanggan tak datang-datang ni, cikgu. Saya nak jual ni, tak ada orang nak belilah, cikgu. Tak ada orang nak datang ni musim-musim COVID ni, cikgu. Mungkin cara saya ni tak kena kot, cikgu, ya? Ya, betul. Ha. Sebab kita kan tak boleh keluar rumah sekarang. Oh. Jadi, kita dah tak guna lagi dah sistem konvensional. Mai beli. Jadi, apa yang kita gunakan sekarang adalah sistem atas talian. Okey. Kalau macam tu, boleh tak cikgu ajarkan saya, cikgu? Boleh. Jom. Jom, cikgu. Okay. Silakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada pelajar-pelajar cikgu yang berada di studio dan juga yang berada di rumah. Okey, hari ini cikgu Nurlina, kita akan belajar bab 4, tingkatan 4, iaitu bahagian-bahagian fungsian utama dalam organisasi perniagaan. Okey, pada akhir pembelajaran kita pada sesi kali ini, apa yang awak semua dapat ialah menjelaskan bahagian-bahagian fungsian dalam organisasi perniagaan dan menjelaskan tujuan setiap bahagian fungsian tersebut. Okey, penting sangat ke kenapa kita kena belajar bab ini? Kan ada yang cakap sebab keluar exam lah, itulah inilah pelbagainya, kan. Sebenarnya semua
bab itu penting. Mm-hmm. Okey, kalau kita tengok di sini analisis soalan bagi bab 4 tingkatan 4, mm-hmm. untuk 2018 kertas 1 ada. Kertas 2 ada. Okey, kita beralih pula ke 2019. Kertas 1 ada, kertas 2 ada. Ini analisis untuk 3 tahun kebelakangan inilah. Dan 2020 soalan tertutup. Yang ni cikgu pun tak tahu sebab cikgu tak dapat tengok pun. Mm-hmm. Yang tengok hanyalah calon-calon sahaja. Mm-hmm. Tapi katanya ada tak, cikgu pun tak tahu nak cakap apa sebab soalan tertutup. Okey, kesimpulannya kita kena belajar keseluruhannya. Penting sangat ke cikgu? Ke sangat penting? Sangat penting. Sangat penting. Okey, cikgu. Untuk kita dapat skor ni cikgu, ni dalam tajuk dia. Dalam bab ini, okey, untuk bab 4 ni kita ada 6 sub topik. Tapi untuk hari ini kita akan belajar 2 sahaja, iaitu 4.1 bahagian fungsi utama dalam organisasi dan juga 4.2 iaitu tujuan setiap bahagian organisasi. Okey. Penting cikgu, maknanya saya nak jadi bos ni saya kena tahu semua cikgu. Betul. Okey cikgu, jom. Okey, jom kita tengok bahagian fungsi utama dalam organisasi perniagaan. Okey, apakah yang dikatakan bahagian fungsi utama ni? Mm-hmm. Jadi macam inilah saya nak tanya Aiman dulu. Apa yang Aiman faham sebenarnya fungsi utama ni? Bahagian fungsian. Maknanya organisasi ni, apa pentingnya organisasi dalam perniagaan? Peniaga ni jual je lah. Tak perlu kot nak organisasi kan? Tapi sebenarnya penting cikgu eh? Ya, penting. Okey. Bahagian fungsian utama dalam organisasi ni merupakan sebahagian atau rantaian dalam sesebuah organisasi yang mempunyai tanggungjawab dan fungsi secara khusus ataupun spesifik. Oh, tugas-tugas dia lah cikgu eh? Ya, betul. Semua aktiviti perniagaan yang dijalankan memerlukan bahagian fungsian untuk memastikan perniagaan berjalan dengan lancar. Senang cakap, bahagian fungsian ni adalah dalam bahasa Inggeris tu department ataupun jabatan. Tapi di dalam buku teks, istilah di dalam buku teks ialah bahagian fungsian. Okey, Faik okey ke Faik? Dia tengah fokus tu cikgu. Okey, so jom kita tengok yang seterusnya. Okey, sebelum tu, terlajak pula. Cikgu. Okay. Cikgu nak tanya pelajar-pelajar cikgu semua. Okey, cuba beritahu cikgu bahagian-bahagian fungsian ataupun bahagian jabatan yang terdapat biasanya dalam syarikat-syarikat. Okey, dalam sesebuah organisasi. Okey, cikgu nak kamu tulis dalam kertas dan kamu letakkan di kamera. Cantik. Sebab kalau bercakap nanti saya tak dapat cakap. Jadi semua kena tulis semua jawapan. Semua kena tulis jawapan. Okey, cantik cikgu. Okey. Maksudnya fungsi ni cikgu kalau orang kata macam jokskop tu apa tu cikgu? Nanti kita tengok. Oh, ada juga? Ada. Nanti kita tengok. Baik. Macam mana murid-murid? Dah ada jawapan ke belum? Siapa dah ada jawapan boleh tunjukkan dekat kamera. Betul cikgu? Okey. Kita kira 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright. Okey, cuba angkat. Okey, kalau tengok di situ, apa dia? Boleh tak yang saya nampak Syamil Irfan pentadbiran. Kemudian Arif penyelidikan dan pembangunan R&D. Okey, kemudian Ashraf bahagian fungsian khidmat pelanggan. Faik jualan dan satu lagi Abel. Abel apa, Abel? Cikgu tak nampak lah. Abel dekat situ cikgu pengeluaran. Okey, bagus. Ya, betul. Terima kasih semua. Okey, itu adalah sebahagiannya. Okey, dalam sesebuah organisasi yang lengkap, dalam sebuah syarikat yang lengkap, kita ada lebih kurang 11 bahagian fungsian ataupun nama lain jabatan ataupun nama lain department. Okay. Saya yakin biasanya kita punya pelajar ni dia faham bahasa Inggeris department. Oh, department. Bukan department store eh. Okay. Department. Okey. Apa tadi 6 rakan studio kita dah bagi. So yang pelajar di rumah, kita ada pentadbiran, pengurusan sumber manusia, keuangan, ICT, pengagihan, pembelian, jualan, pemasaran, penyelidikan dan pembangunan R&D, pengeluaran dan khidmat pelanggan. So okay, ini cikgu.
bahagian fungsian. Aha, ini orang kata department lah cikgu eh. Ya, ni department lah. Maknanya at least kena ada setiap bahagian tu kena ada seorang, betul cikgu? Ya, betul. Ha, tapi kadang seorang cari, ketua. Seorang ketua. Ketua at least untuk, lah cikgu eh. Ya, untuk mengawal yang lain. Tapi orang kata kadang nak jimat sikit cikgu, dia orang terpaksa gabung-gabung lah. Bos lah jual, bos lah kewangan. Ya, sebab tu nak jadi cikgu. Bos okay. Mesti kena banyak ilmu. Ya, jadi betul, jom cikgu. Kita belajar okay, bersama-sama jom, dengan cikgu. Okey. Oops. Struktur organisasi. Apa itu struktur organisasi? Okey, jom kita tengok. Merupakan susunan dan hubungan antara setiap bahagian fungsian yang terdapat dalam sesebuah organisasi perniagaan untuk mencapai VMO. Okey, apa tu VMO? Apa VMO tu? Okey, tunggu sekejap. Tujuannya untuk mengetahui dengan jelas tentang tanggungjawab, kedudukan dan spesifikasi tugas. Dan dalam setiap bahagian tersebut terdapat carta organisasi, iaitu merujuk kepada struktur organisasi yang dipamerkan dalam bentuk hierarki. So bila sebut je struktur organisasi, dia mestilah struktur yang dipamerkan dalam bentuk hierarki. Okey, ada dua soalan cikgu nak tanya kat sini. Apa tu cikgu? Syahir. Silakan Syahir. Syahir, okey, dekat mana biasanya awak nampak struktur organisasi ni? Boleh nampak dekat struktur organisasi ni, boleh nampak dekat hospital, sekolah dan sebagainya. Okey, ada lagi yang nak bagi jawapan? Syamil? Syamil Irfan? Nak tambah lagi jawapan? Biasanya kita nampak kat mana struktur organisasi ni? Dekat dalam kelas. Ya, betul. Dua-dua jawapan yang betul. Okey, struktur organisasi ni kita biasa nampak kalau untuk pelajar sekolah lah. Kita biasa nampak di dalam kelas. Ini contoh struktur organisasi. Maksudnya, dia ada peringkat atasan, peringkat pertengahan dan peringkat bawahan. Itu yang dikatakan tadi, hierarki. Ini contoh yang paling mudah biasanya pelajar dapat lihat di dalam kelas. Saya ingat cikgu, saya dulu AJK keceriaan cikgu. Sebab tu cikgu nampak saya ceria je hari ni. Ceria dan segar. Okey cikgu. Okey, dalam sesebuah syarikat pula, ini adalah contoh struktur organisasi yang biasa digunakan. Okey. Contoh tadi kan Aiman cakap, dalam satu jabatan tu ada seorang apa, ada seorang yang akan menjaganya kan? Betul. Ya, betul. Nama dia adalah ketua eksekutif. Saya bagi jabatan apa dia? Okey. So terdiri daripada hierarki tiga juga, ketua eksekutif, pengurus pemasaran, pengurus pengeluaran, pengurus keuangan. Yang ini yang pertengahan dan yang ini bawahan, penyelia, jualan, kilang dan akaun. Okey, setakat ni Ashraf. Okey Ashraf. Okey. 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 Okay. Dia kata okey cikgu. Okey. So aspek penting dalam struktur organisasi. Apa yang pentingnya dalam struktur organisasi tadi tu? Okey, yang pertama adalah pembahagian kerja. Merupakan pengagihan tugas dan tanggungjawab yang perlu dilakukan dalam perniagaan. Okey, kemudian yang kedua, hubungan antara ketua dengan pekerja. Okey, hubungan antara ketua dan pekerja ni penting sebab kita hierarki kan struktur. Betul. Jadi dia memudahkan untuk ketua ini mengarah kepada pekerja bawahnya untuk melaksanakan tugas. Okay. Supaya pekerja dapat melaksanakan tugas yang diarahkan dengan baik dan melaporkan tugas yang perlu dilaksanakan dengan sempurna. Okey, kemudian aspek yang penting lagi, jenis tugas berkaitan dengan tugas dan tanggungjawab yang diberikan oleh ketua. Tadi kan ketua eksekutif dia berikan tugas. Okey, kemudian hierarki pengurusan seperti yang cikgu dah ajar tadi, bagi tahu tadi, tunjuk contoh tadi. Okey, tahap pengurusan mempunyai tiga aspek, tiga peringkat. Yang pertama pengurus atasan, kemudian pertengahan dan bawahan. Okey, inilah empat aspek penting kenapa perlunya struktur organisasi. Okey cikgu. Ini pentingnya ada dalam organisasi cikgu ya. Ya. Jadi okey, baik, teruskan cikgu. Pekerja dan juga ketua dapat melaksanakan tugas dengan baik. Tahulah kerja masing-masing tu apa ya, cikgu kan. Ya, tahu job masing-masing. Okey. Ini tujuan bahagian fungsian, penumpuan pada bidang tugas yang diberikan sahaja, maksudnya pengkhususan
tugas atau kerja, kemudian dapat meningkatkan kemahiran kerana melakukan kerja yang sama dalam satu jabatan, mudah melatih pekerja baru kerana bidang pengkhususan yang sama, dan yang terakhir dapat mengurangkan kos dan masalah pengurusan kerana wujudnya sistem perkongsian sumber. Okey, itu tujuan dia. Ini tujuan dia. Buat departemen-departemen ni kan? Ya, betul. Jadi macam tadilah, macam saya bagi tahu, senang untuk sesebuah manage perniagaan dia tu diuruskan. Yalah, cikgu dah buat hari-hari. Ya. Jadi dia akan jadi mahir dalam jadi bidang mahir dan pakar dalam bidang tersebut. Okey, untuk hari ini kita akan belajar dua jabatan daripada 11 ni dahulu. Kita akan tengok apa tujuan dia dan apa fungsi dia. Okey, kita akan belajar keuangan, bahagian fungsian keuangan dan bahagian fungsian pemasaran. Oi, saya rasa cikgu dua bahagian ni fungsi yang cukup berperanan dalam syarikat, cikgu. Ya, betul. Sebab kalau bahagian kewangan kita tunggang terbalik, alamak, duit dah tak habis. Duit dah habis lah. Ini orang kata nadi. Okey, cikgu. Dalam sesebuah sebelum perniagaan kita nak belajar, cikgu, perkata kita rehat sekejap. Boleh, jom. Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana. Lepas ni cikgu nak cerita tentang kewangan dan juga pemasaran. Pemasaran yang paling best, cikgu. Betul. Okey, jumpa selepas ini. Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Suhaila, ibu kepada Muhammad Syamil Nazwan bin Muhammad Nazrul, mengucapkan kepada anak dia saya dan calon SPM 2021 yang mengambil subjek perniagaan agar melakukan yang terbaik dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan nanti. Halo, halo, halo Mat. Eh Mat, ni aku ada produk baik Mat. Aku nak bagi kan kau ni. Serius Mat. Tapi kau kena bagi aku RM10,000 dulu Mat. RM10,000 kan banyak Mat. Kau bagi aku. Halo, halo. Hai. Dia dah matikan pula orang nak kongsi dengan ada produk bagus ni RM10,000 boleh dapat RM100,000. Hei, tak kenapa nak pula. Kenapa tu Aiman? Dia tak nak cikgu. Saya punya produk ni memang terbaik cikgu. Saya cakap memang pandai. Tapi dia tak nak. Dia tutup telefon tadi cikgu. Hai, geram pula saya. Hei. Aduh. Apa salahnya sebenarnya cikgu? Okey, macam nilah. Susah sangat nak dapat pelanggan ni kan? Rasanya cara Aiman punya pemasaran tu salah. Oh, mungkinlah cikgu. Cikgu betul ajar kan saya tak cikgu? Apa bahagian pemasaran Aiman dah buat ni sehingga Aiman tak dapat jualan banyak? Aduh, saya pun pening dia cikgu. Tak apa. Jom. Tak apa. Okey, cikgu ajar. Okey, bahagian fungsian pemasaran. Okey, apa itu bahagian fungsian pemasaran? Ini Aiman dan semua murid-murid cikgu yang berada di studio dan yang berada di rumah. Jom kita tengok apa maksud bahagian fungsian pemasaran. Aktiviti mencipta nilai barang, penentuan harga, promosi dan pengedaran produk bagi menggalakkan berlakunya pertukaran yang dapat memenuhi keperluan pengguna serta mencapai objektif organisasi. Tujuan bahagian fungsian pemasaran. Kenapa perlunya bahagian ini? Apa tujuan dia? Untuk apa? Okey, yang ini. Melakukan pertukaran di antara dua pihak, kemudian memastikan barang perkhidmatan sampai kepada pengguna, dan yang ketiga, mencipta permintaan dan dapat meningkatkan keuntungan. Adakah Aiman punya produk tadi memenuhi kriteria ini? Rasanya tak memenuhi lah cikgu. Ya. Sebab agaknya saya jual mahal sangat. Orang tak nak beli tu. Okey, jom kita tengok Bagi melancarkan lagi aktiviti pemasaran, maka pengurus pemasaran akan membentuk strategi pemasaran. Okey, dekat sini ada dua, satu sasaran pasaran dan satu lagi campuran pemasaran. Okey, sekarang cikgu nak minta bantuan daripada anak murid cikgu. Okey, sasaran pasaran. Apa yang kamu faham, pengetahuan sedia ada kamu mengenai sasaran pasaran? Okey, siapa tu cikgu? Okey. Okey, siapa nak cuba? Silakan angkat tangan. Siapa nak saya cuba? Okey, okay, tu. Nama Arif tadi. Ni. Bagi melancarkan lagi aktiviti pemasaran, maka pengurus pemasaran akan membentuk strategi pemasaran. Wow. Okey, macam mana cikgu? Wow, best jawapan dia tu. Okey, kemudian yang kedua, untuk melancarkan aktiviti pemasaran,
kita kena ada dua kan? Satu sasaran, satu lagi campuran. Okey, sekarang ni cikgu nak tanya, siapa yang boleh tolong cikgu untuk bagi tahu apa maksud campuran pemasaran pula? Okey, silakan. Siapa nak cuba? Siapa nak bantu cikgu? Siapa nak cuba ni? Cepat. Ashraf ke? Saya. Okey. Okey, Abel. Silakan. Campuran pemasaran tu merujuk kepada pertukaran nilai yang dapat memaksimumkan kepuasan pengguna. Okey, jom kita tengok. Adakah betul ke tidak jawapan mereka tadi? Tapi saya yakin jawapan mereka tu betul. Tapi kita tengok dulu. Okey. Sasaran pasaran. Apa maksud sasaran pasaran? Sasaran pasaran merupakan kumpulan pengguna sedia ada atau bakal pengguna yang berpotensi untuk membeli produk dikeluarkan oleh organisasi perniagaan. Maksudnya target. Contoh katakanlah sekarang kita jual kek. Bila kita jual kek, siapa sasaran kita? Maksudnya target kita tu siapa? Mesti kanak-kanak. Siapa dia target yang kita apa yang akan membeli kek kita tu? Kan? Okey. Macam Aiman cakap kanak-kanak kan? Kanak-kanak dia suka kek-kek ni cikgu. Kanak-kanak dia suka kek-kek. Okey. Tapi adakah orang dewasa tak suka kek? Suka juga. Suka juga kan? Jadi kek ni adalah satu benda satu makanan yang semua orang suka sebab boleh digunakan oleh pelbagai peristiwa. Maksudnya macam hari lahir, hari ibu. Ya, hari ibu, hari guru, segala harilah. Okey, itu maksudnya sasaran pasaran. Kita nak jual kek, siapa target pembeli kita? Okey. Campuran pemasaran. Rangkuman beberapa strategi utama yang direka bentuk untuk diurus dan diuruskan oleh pemasar bagi tujuan menghasilkan proses pertukaran nilai yang dapat memaksimumkan kepuasan pelanggan. Adalah campuran maksud bagi campuran pemasaran, maksudnya gabungan beberapa strategi supaya dapat melariskan lagi kita punya produk dan meningkatkan keuntungan. Kena tengoklah apa kehendak pelanggan tu juga. Ya, betul. Tapi biasanya kalau kita sebut campuran pemasaran ni, dia melibatkan elemen 4P. 4P. Sebut je campuran pemasaran, dia mesti 4P. Okey, apa tu cikgu? Apa itu 4P? Campuran pemasaran. Jadi murid yang berada di rumah dan anak murid cikgu yang berada di studio, kamu kena ingat bila sebut je campuran pemasaran, dia melibatkan 4P. Okey. P yang pertama adalah produk. Produk. Okey, apa itu produk? Nanti cikgu terangkan kita tengok dulu. Okey, kemudian P yang kedua adalah price ataupun harga. Okey, kemudian P yang ketiga adalah place. Kemudian promosi. Okey, ingat bila kita sebut je campuran pemasaran, dia adalah 4P: product, price, place, promotion. Okey, jom kita tengok satu persatu apa itu produk, harga. Okey, kita tengok satu persatu. Produk. Apa maksud produk? Produk merangkumi keputusan yang berkaitan dengan penyelidikan dan pembangunan produk baharu, ujian produk, perancangan pengurusan produk, pembungkusan dan jaminan produk. Macam cikgu beritahu tadilah. Kita nak jual kek. So, produk kita adalah kek. Produk tak semestinya barang. Dia juga terdiri daripada apa, Aiman? Perkhidmatan. Yes, betul. Perkhidmatan pun barang boleh kata produk dan juga. Perkhidmatan. Ya, betul. Tapi bezanya perkhidmatan ni kita tak dapat pegang, kita tak dapat sentuh secara fizikal, tapi kita dapat feeling, merasainya. So, yang kedua ialah harga. Apa maksud harga? Harga ialah penentuan nilai produk berkaitan dengan penetapan harga dan polisi harga serta pembentukan strategi harga termasuk pelbagai diskaun. Okey, macam kita ambil contoh kek tadi, berapa harga untuk Aiman letakkan bagi sebiji kek tersebut? Sebiji kek cikgu, saya rasa kalau kek yang sedap tu cikgu, saya rasa mungkin 150 boleh tak cikgu? Boleh ke main rasa-rasa? Saya main rasa-rasa lah cikgu. Kita kena buat pengiraan. Sebab kalau sedap cikgu, mestilah mahal. Okey, jom kita tengok yang seterusnya. Pengedaran, pengedaran atau pengagihan. So dalam 4P tadi tu nama dia place.
Okey, pengedaran atau pengagihan ini merupakan aktiviti untuk memastikan barang dan perkhidmatan sampai kepada pengguna. Okay. Jadi macam mana kek tadi tu kita nak pastikan sampai ke tangan pengguna. Hmm. So di sini dia melibatkan beberapa saluran agihan. Okey, kalau macam kek contohnya daripada pengeluar terus kepada pengguna. Hmm. Okey, saluran yang seterusnya pengeluar ataupun Aiman pakai ejen, okay, dan pengguna. Oh. Jadi kita kena tengok produk kita, barulah kita boleh pilih saluran agihan mana yang sesuai untuk produk kita. Kena pastikan betul-betul je, eh? Ya, betul. Supaya pelanggan kita tu terima kek yang betul-betul sedap dan segar. Takut sampai kat ejen nanti dah cair dah, cikgu. Tu kita kena tengok saluran dah, cikgu. Jadi kita kena tengok. Okey. Seterusnya adalah promosi. Promosi melibatkan aktiviti memberitahu pelanggan tentang sesuatu barang atau perkhidmatan yang ada melalui pengiklanan, promosi jualan atau publicity. So biasanya macam anak-anak murid saya ni dia memang dah bersedia untuk menjadi usahawan. Jadi saya akan beritahu mereka bahagian promosi ni yang paling penting sekali. Promosi sebab, paling penting. Ya, betul. Kalau tak, orang tak tahu kita jual apa. Betul. Jadi macam mana barang kita nak laris. Okey, baik. Okey. Ringkasannya, secara ringkasnya, apa peranan fungsian pemasaran? Okey, yang pertama, mengemas kini dan mempromosi barang dan perkhidmatan yang ditawarkan dalam pasaran, kemudian menghasilkan dan mengedarkan bahan publicity seperti katalog, mendapatkan dan mengemas kini profil pelanggan yang sedia ada untuk membuat sasaran pasaran, mempromosikan barang dan perkhidmatan melalui pelbagai cara pengiklanan dan kaedah promosi seperti akhbar, TV, pembelian dalam talian, mail terus, penajaan serta pertunjukan dan pameran perdagangan. Kemudian yang terakhir adalah menjalankan penyeliaan pasaran untuk mendapatkan maklum balas berkenaan dengan produk atau perkhidmatan yang telah berada dalam pasaran atau produk yang berpotensi untuk dipasarkan. Okey, yang ini cerita mengenai bahagian fungsian pemasaran. Pemasaran, cikgu. Pemasaran ni dia orang kata frontliner lah, cikgu, eh? Betul. Sebab kadang-kadang produk tu dah bagus. Tapi cara tu yang tak betul menyebabkan produk kita tak... Orang tak kenal? Orang tak kenal. Orang tak tahu. Tapi ada lagi frontliner yang seterusnya. Ini paling penting, cikgu. Pada saya penting. Yang ini. Kadang-kadang promosi dah bagus, produk dah bagus. Tapi pengurusan keuangan yang tidak bagus pun... Tak okey juga. Tak bagus juga. Okey, cikgu. Okey, jom. Kita tengok apa itu bahagian fungsian kewangan. Merujuk kepada aktiviti merancang, menyusun, mengarah dan mengawal segala aspek pembiayaan serta perbelanjaan dalam perniagaan. Okey, ini adalah contoh jawatan yang ada di dalam bahagian kewangan, Departemen Kewangan ataupun fungsian kewangan. Yang pertama, accountant. Yang kedua, pegawai kewangan. Yang ketiga, pegawai kredit. Dan yang keempat, staf kewangan. Dan mereka ni semuanya mempunyai tugas masing-masing. Okey. Seterusnya, kita tengok tujuan bahagian pengurusan kewangan. Kenapa? Kenapa bahagian ini? Kenapa penting ni? Pentingnya dalam bahagian. Ya, betul. Kenapa pentingnya bahagian ini? Okey, kita tengok yang pertama, sumber keuangan diagihkan dan dibelanjakan dalam aktiviti perniagaan yang menjana keuntungan. Kemudian, memastikan hasil yang diperoleh dapat menampung segala perbelanjaan, perniagaan dan memperoleh keuntungan. Dan yang ketiga, memastikan sumber keuangan sentiasa berada dalam keadaan yang cukup untuk menjalankan operasi perniagaan. Nampak tak betapa pentingnya? Betul, cikgu. Penting sangat. Sebenarnya yang paling penting ni, Anuk, yang ni lah. Semua penting. Tapi yang paling penting adalah yang ini. Memastikan sumber kewangan sentiasa berada dalam keadaan yang cukup. So, kalau kita punya kewangan tak cukup, apa pun kita tak dapat lakukan. Nak hasilkan produk tak dapat. Nak promosikan produk tak dapat. Nak bayar gaji staff pun tak mampu. Betul lah, cikgu. Saya pernah meniaga sekali tu, cikgu. Saya meniaga kerepek. Keluar modal RM1,000, cikgu, beli kerepek. Aiman ni macam-macam saya dengar. Macam-macam, cikgu. Semua saya meniaga. Tapi, cikgu, masalah, cikgu. Kan? Bila nak beli produk tu balik, dah tak ada duit dah. Aduh. Tak tahu duit tu pergi mana. Rupa-rupa, cikgu, saya dah terpakai dah duit tu, cikgu, eh. Alamak, patutlah nak restock balik, tak ada duit. Kan, nak pusing balik tu, dah susah. Itulah pentingnya pengurusan kewangan. Okey, cikgu, boleh kita terus lagi, cikgu? Okey.
Baik, kita teruskan. Okey, peranan pengurus kewangan. Okey. Ha, ni ada tiga peranan pengurus kewangan. Okey, yang pertama membuat perancangan kewangan. Kemudian apa dia? Menentukan objektif kewangan yang hendak dicapai oleh organisasi. Kemudian menjelaskan tentang objektif kewangan secara terperinci untuk dijadikan garis panduan bertindak dalam sebarang aktiviti kewangan. Okey, kemudian yang kedua ni pula, mengagihkan sumber mengikut peruntukan yang ditetapkan. Maksudnya tak adalah bahagian jualan lebih, bahagian pengagihan lebih. Jadi susah nanti kita nak run bisnes kita dengan lebih baik. Okey, dan yang ketiga adalah mengawal kewangan setiap jabatan. Okey, apa yang dia buat? Memastikan perbelanjaan setiap bahagian berdasarkan bajet yang telah diluluskan. Barulah kewangan syarikat kita ni cantik. Tiada terlebih ataupun tiada terkurang. Sebab saya baru terfikir, cikgu, saya nak make sure produk-produk saya ni ada dekat billboard, dekat highway dan sebagainya. Sebab saya nak keluarkan duit pemasaran lebih sikit, cikgu, baru orang kenal. Ya, saya sukalah dengan Aiman. Cikgu. Macam-macam yang dia lakukan. Okey, cikgu. Kita nak test murid-murid kita lepas ni, cikgu. Sebab tengok dia dah angguk-angguk dah tadi. Ya, betul. Dah angguk-angguk. Tapi jangan relax sangat. Lepas ni kita nak soal-soalan tentang perniagaan, cikgu. Boleh, cikgu? Boleh. Sebab mereka ni usahawan. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Abdul Hakim bin Samuri, pengetua Sekolah Menengah Tinggi Kelang. Anak-anak calon SPM 2021 sekalian, khususnya yang mengambil mata pelajaran perniagaan. Mata pelajaran perniagaan ini bukanlah satu mata pelajaran yang sukar. Sebenarnya mudah untuk kita lulus dalam mata pelajaran ini. Malah tidak mustahil untuk calon-calon mendapat keputusan yang cemerlang sekiranya berusaha lebih dan mengamalkan teknik-teknik menjawab soalan yang betul seperti yang diajar oleh guru-guru. Harapan saya agar semua pelajar dapat memenuhi keperluan mata pelajaran ini seperti melaksanakan kerja khusus dengan baik. Sekian, terima kasih. Bye. Tolong cuci sikit depan tu ada kotor. Tolong mop awak pula mai sini. Awak tolong angkat kotak tu. Awak mai sini. Nak cuti? Mana boleh cuti? Nanti habislah bisnes kita. Apalah peninglah cikgu. Pekerja saya ni macam-macam hal lah cikgu. Aduh, menghabiskan duit syarikat Aiman je cikgu. Macam mana nak buat ni cikgu? Cikgu tengok Aiman ni tak ada jabatan lah. Sebab tak ada bahagian fungsian. Macam mana ni Aiman? Sebab itulah kita perlukan bahagian fungsian untuk mengelakkan daripada... Tapi saya nak jimat, cikgu. Dalam bisnes tak boleh jimat. Jimat kena bertempat, Aiman. Okey, baiklah, cikgu. Lepas ni saya kena ada jabatan-jabatan yang cikgu sebutkan sebentar tadi, cikgu. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Okey, tadi kita dah belajar bahagian pengurusan. Pengurusan apa kita belajar? Kita nak tanya ni. Abel, bahagian pengurusan apa, Bel, kita belajar tadi, Bel? Ya, cikgu. Yang kita belajar tadi ialah bahagian pengurusan kewangan dan pemasaran. Okey, kemudian Syamil, kita belajar bahagian pengurusan apa tadi, Syamil? Belajar pengurusan kewangan. Bahagian pengurusan kewangan. Dan cikgu yakin murid di studio dan juga murid di rumah dah faham. Jadi untuk mengetahui adakah kamu betul-betul faham apa yang cikgu ajar tadi, jom kita tengok contoh-contoh soalan yang biasanya keluar dalam kertas 1 dan kertas 2. Ini adalah contoh kertas 1. Okey, kita buat sama-sama, kita baca sama-sama dan kita buat sama-sama. Soalannya ialah bahagian fungsian yang manakah terdapat dalam organisasi perniagaan? A. Kewangan. B. Pengiraan kewangan. C. Perancangan kewangan. D. Perakaunan dan kewangan. Okey, cikgu nak kamu tulis jawapan kamu di dalam kertas dan angkat, tunjukkan dekat kamera. Cikgu tak nak kamu cakap, nantikan kamu dengar A, O, B. Jadi kita angkat sama-sama. Semua boleh jawab, cikgu. Okey, semua boleh jawab. Okey. Siapa yang dah siap boleh angkat? Apakah jawapannya untuk... Sebelum, sementara kita menanti...
murid-murid kita menulis jawapan. Ya, okay, sedikit tips kertas satu cikgu nak berikan kepada kamu ya. Bagaimana cara untuk kita menjawab kertas satu ini? Teknik okay. dia. Ya, teknik dia. Kertas satu pun ada teknik tau. Oh, bukan kertas dua sahaja. Okay, yang pertama kita kena garis kehendak soalan. Okey, nak garis kat mana tu cikgu? Okey, dalam soalan nombor satu ni bahagian fungsian manakah terdapat dalam organisasi perniagaan. So dia nak bahagian fungsian. Okay. Jadi kita gariskan bahagian fungsian tersebut. Okey cikgu. Okey, sekarang ni kita dah garis kehendak soalan. Kita dah tahu pun apa jawapan dia. Cikgu dah tahu. Aiman dah tahu tak? Alamak, saya tak tahu lagi cikgu. Jom kita tengok anak murid. Okey, silakan murid-murid boleh angkat jawapan anda. Apakah jawapan untuk soalan ini? Okey, ada yang jawab C. Perancangan kewangan. Ada jawab A, kewangan. Arif jawab A. Syahir jawab A. Okey, macam mana ni cikgu? Ada jawab berbeza. Ada jawab A, ada jawab C ni cikgu? C seorang je. Okey. Okey. So jawapan dia adalah sebab dia tanya bahagian fungsian. Bahagian fungsian, maka jawapan dia adalah A. Okey, dia jawapan nak dekat-dekat cikgu kan? Ya, sebab tu apa yang saya selalu ajar, apa yang cikgu selalu ajar kepada anak murid cikgu adalah gunakan pembaris. Gunakan pembaris untuk membaca soalan ini. So, jadi kita boleh terus gariskan kehendak soalan tersebut. Okey, seterusnya cikgu? Seterusnya kita tengok, ini adalah contoh soalan bagi kertas dua. Oh, ni macam susah sikit je cikgu. Nampak macam susah sebab ayat dia banyak. Okey. Tapi sebenarnya inilah yang paling senang sekali. Okey, jom. Okey. Ini adalah contoh soalan kertas dua simulasi. Yang ada apa tu teks di atasnya. Jadi kita tengok kita baca syarikat Rizjob Sdn Bhd merupakan organisasi yang menghasilkan pelbagai produk makanan sejuk beku untuk pasaran tempatan. Ketua pegawai eksekutif syarikat itu ialah Encik Najib. Syarikat tersebut mempunyai beberapa jabatan iaitu Jabatan Pengeluaran, Jabatan Pemasaran, Jabatan Keuangan dan Jabatan Sumber Manusia. Jabatan Pengeluaran diketuai oleh Nazirah, Jabatan Pemasaran pula diketuai oleh Puan Zawiyah. Pengurus bagi Jabatan Keuangan ialah Puan Jasni, manakala pengurus Sumber Manusia ialah Puan Syarun. Okey, ini teks yang dia telah berikan. Soalan dia, lukiskan label carta organisasi syarikat Rizjob Sdn Bhd 3 markah dan B, terangkan tanggungjawab pengurus di setiap peringkat pengurusan organisasi. Okey. Okay. Sekarang cikgu nak minta anak murid cikgu yang berada di studio untuk lukiskan label carta organisasi bagi syarikat Rizjob Sdn Bhd. Okay, 3 cikgu. Markah diperuntukkan di situ. Tapi cikgu, bila kita tengok ayat panjang-panjang ni pening juga kepala kita cikgu. Mungkin cikgu ada tips lah macam mana nak buat ni? Tips dia yang pertama, bila kita nampak, bila kita buka soalan, kita tengok je. Kita jangan tengok ayat dia banyak, kita dah terus panik. Baca menggunakan pembaris perlahan-lahan. Okey. Okey, sebab jawapannya ada di dalam teks ini. Oh. Ada dalam simulasi ini. Okay. Ha, nanti cikgu tunjukkan. Cantik cikgu. Okey. Jadi, dah siap ke? Macam mana murid-murid? Dah ada jawapan ke? Untuk soalan kita, first kali lukiskan label carta organisasi. Yang ni macam cikgu tunjuk tadi tu kan? Macam dalam kelas tu tadi. Tapi, mestilah berpandukan kepada teks ini. Berpandukan teks. Ya, berpandukan nama kepada dia? Ya, berpandukan kepada soalan latihan yang diberikan ini. Okey, cantik. Macam mana murid-murid kita dah ada jawapan ke? Dah ada jawapan? Boleh angkat jawapan anda. Oh. Okey, silakan Syamil. Syamil. Yo. Okey. Dahsyat kemas apa nama pelajar-pelajar cikgu ni semua kemas buat kerja. Tapi lelaki ingat biasa perempuan je buat kerja kemas itu. Kan, biasa kita tengok tapi ada juga ini antara yang hebat. Okey. Okey, baik cikgu. Macam mana cikgu? Boleh kita tengok jawapan mereka? Okey, sama tak dengan jawapan yang cikgu sediakan? Samalah cikgu. Aiman tolonglah. Cikgu kalau jadi cikgu sekejap. Aiman tolong semak jap. Kalau kita tengok cikgu, di atas sekali ketua pegawai eksekutif adalah Encik Najib. Okey. Pengurus pengeluaran Cik Nazira. Ya. Pengurus kewangan, pengurus pemasaran adalah Cik Zawiyah. Ya. Dan pengurus kewangan Puan Jasni. Pengurus sumber manusia adalah
Puan Syahrun. Dan kebanyakan daripada pelajar-pelajar kita, cikgu, buat dengan baik dan tepat sekali, cikgu. Okey, Aiman nak bagi berapa markah kalau jawapan mereka macam ni? Banyak sangatlah, cikgu. Kalau macam ni, saya tengok ada 5 nama, cikgu. 5 markah lah. Markah yang diperuntukkan adalah 3. Okey. Okay, bagaimana cara pemberian markah itu diberikan? Okey, yang pertama, jika murid tulis ketua pegawai eksekutif, dah dapat 1 markah di situ. Okey, yang kedua, menulis nama pun dah dapat markah di situ. Yang ketiga, menulis pengurus keuangan ataupun pengurus sumber manusia pun jawatan dah dapat. Jawatan, ya, jawatan dah dapat markah di situ. Okey. Ini soalan nombor 1. Okay, kalau macam ni cara, ya, betul. Begini cara kamu jawab. Okey, insya-Allah kamu boleh dapat markah penuh, iaitu 3. Okey. Yang seterusnya, yang kedua tadi, B tadi, terangkan tanggungjawab pengurus di setiap peringkat pengurusan organisasi. Tanggungjawab ni berat sekali. Tanggungjawab pengurus di setiap peringkat pengurusan organisasi, 6 markah. Jadi murid tadi dah buat kan, dah lukis label. Jadi ambil balik jawapan nombor 1 tu. Okay. Kemudian terangkan di dalam bahagian B tadi. Maknanya kita kena sebab tu sebab tu cikgu cakap kan, cikgu beritahu yang ini nampak je panjang tapi jawapan semua dah ada dalam teks. Ambil sahaja. Baca pelan-pelan je, cikgu, Ya, baca pelan-pelan menggunakan pembaris. Tu tips je. Biasanya anak murid saya tahulah the power of ruler. Tapi hari ni saya tak bawa pembaris pula. Kalau tak, kita boleh tunjuk. Okey, cikgu. Okey, kita tengok jawapan dia. Okey, ini adalah contoh jawapan yang melayakkan untuk murid dapat markah penuh. Ini cara jawab dia, cikgu, Ini cara jawab dia. Yang pertama, perlu diingat, kamu perlu menulis pemula ayat ataupun kepala ayat. Apa dia? Tanggungjawab pengurus di setiap peringkat pengurusan organisasi ialah, ataupun biarkan saja, pengurusan atasan mengetuai operasi sesebuah perniagaan. Kemudian pengurusan pertengahan mengetuai bahagian dalam sesebuah organisasi. Dan yang ketiga, pengurusan bawahan mengetuai unit dalam sesebuah perniagaan. Okey, sekiranya inilah jawapan yang kamu berikan, kamu boleh dapat markah penuh. Tetapi kalau kamu tak tulis pemula ayat, kamu akan dikenakan penalti. Jadi markah 5 sahaja. So ini pentingnya tulis pemula ayat. Ingat ya, anak murid cikgu. Jadi kalau kita nak tulis tentang tanggungjawab dia, cikgu, kita tulis menggunakan poin itulah, cikgu, Ya, betul. Okey, baik, cikgu. Banyak pula mesej saya masuk, cikgu, nak beli produk saya. Sebab saya dah ubah sistem saya tadi, dah pemasaran saya pun dah canggih tadi, cikgu. Orang nak beli produk saya. Jadi saya terpaksa layanlah, cikgu. Terima kasih banyak, cikgu. Sebab cikgu ajar saya, bisnes saya dah semakin kencang sekarang ni. Dan kita nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita pada hari ini. Saya doakan semua akan jadi usahawan yang berjaya. Terima kasih sekali lagi, cikgu. Dan terima kasih murid-murid. Ada rezeki, kita jumpa lagi dalam sukses SPM 2021. Bye-bye semua. Bye-bye sikit murid-murid. Bye. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.